persiapan yang terakhir dalam Kejohanan Olahraga Majlis Sukan Sekolah-Sekolah Malaysia kali ke-63 telah pun bersedia untuk dilepaskan kuartet bagi acara 4x400 meter lelaki 18 tahun akhir berada di lorong 1 kuartet Majlis Sukan Sekolah Pahang, lorong 2 kuartet Majlis Sukan Sekolah Kelantan, lorong 3 kuartet Majlis Sukan Sekolah Sarawak, lorong 4 Majlis Sukan Sekolah Johor, lorong 5 Majlis Sukan Sekolah Terengganu, lorong 6 Majlis Sukan Sekolah Selangor, lorong 7 Majlis Sukan Sekolah Perak, lorong 8 Majlis Sukan Sekolah Sabah untuk rekod dicatatkan oleh kuartet dari Majlis Sukan Sekolah Selangor dengan catatan masa 3 minit 17.48 saat yang dicipta pada tahun 2016. Hadirin sekalian, kita saksikan acara kemuncak Kejohanan Olahraga Majlis Sukan Sekolah Malaysia kali ke-63, 4x400 meter, lelaki 18 tahun, akhir. Siren telah dibunyikan. Peserta akan dilepaskan bila-bila masa sahaja. Okay, peserta telah bersedia. Acara yang sedang berlangsung adalah 4x400 meter lelaki 18 akhir adalah acara kemuncak untuk Kejohanan Olahraga MSSM tahun kali ini pada tahun 2023. Sedia. Ya, telah dilepaskan, dimulakan dengan permulaan yang sangat baik daripada 8 orang pelari yang pertama. Nampaknya negeri Perak mendahului ketika ini. Diikuti dengan Sabah menuju ke pelari yang kedua. 100 meter yang terakhir. Perak di hadapan, Selangor bersaing dengan Sabah. Sabah kedua terus menuju ke pelari yang nombor dua. Ayuh. Ya, Perak terus mengorak langkah. Begitu rapat sekali. Peserta-peserta. Perak di hadapan, masih di hadapan, diikuti Sabah. Selangor. Terus maju ke hadapan menuju ke pelari yang ketiga. Perak masih di hadapan. Diikuti oleh Johor, Selangor. Ya, terus Perak terus. Johor terus memecut, meletakkan diri di hadapan. Ayuh Johor. Ayuh Johor. Johor di hadapan diikuti rapat daripada Perak. Ya, Selangor cuba memotong. Berjaya memotong peserta kedua. Berusaha untuk memotong Johor nampaknya di situ. Ya, saingan yang sangat hebat di sini. 100 meter yang terakhir menuju ke pelari yang ketiga. Terus Johor. Ada Aiman saya rasa yang di hadapan tu Johor sekarang ni. Ya, betul. Muhammad Aiman Najmi. Ya, ada Aiman yang telah memecah rekod. Ada Aiman telah memecah rekod ya. Turun tak tu sini. Johor di hadapan meninggalkan yang lain. Diikuti Perak. Ayuh Johor. 100 meter yang terakhir. Johor. Ayo sorak Johor.
Ayunkan langkahmu. Ya. Ya. Jol. Perak. Sabar 4x400 meter. Lelaki 18 akhir. Tahniah Johor. Johor telah membuktikan mereka memang kebal di kedudukan yang pertama. Yeah. Dengan menambah satu lagi pingat emas. Meninggalkan kesemua negeri yang lain. Mengukuhkan kedudukan. Tahniah Johor. Ya, yeah, teachers. Itu dia acara yang terakhir. Untuk hari ini, Kak. Suka nampaknya Johor. Gembira. Ya, yeah, betul. Hilang debar-debar kita tadi ya, Cik Cirus. Ya, betul. Tahniah diucapkan kepada Wills Harnessy, pelari pertama. Muhammad Akmal Haziq, pelari kedua. Muhammad Danish Nabil, pelari ketiga. Dan membuat henjutan terakhir untuk menamatkan persaingan di kedudukan yang pertama. Sekaligus merangkul pingat emas Muhammad Aiman Najmi bin Muhammad Anwar. Pelari keempat, ya. Johor. Tahniah Johor. Tahniah Johor. Ya, Cik Cirus. Berapakah catatan?